Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang saya hormati Profesor Madya Dr. Muhammad Idris Bulari alias Bahari. Itu pun syarah bagi subjek GMGM j 013 Hubungan Manusia dalam Pentadbiran. Hari ini kami akan membentangkan tugasan berkumpulan yang bertajuk Perubahan dan Budaya Organisasi. ahli kumpulan saya ialah yang pertama Rosalia, yang kedua Muhammad Zahir Zafran, Khairul Iqwan iaitu saya sendiri dan Faris Imadi. Pengenalan. Revolusi perindustrian keempat IR 4.0 adalah satu era transformasi yang mengubah cara perniagaan beroperasi di seluruh dunia. Didorong oleh teknologi disruptif seperti kecerdasan buatan AI, Internet of Things IoT, robotik, analitik data besar dan algoritma pembuatan keputusan IR 4.0 telah membawa perubahan besar dalam operasi organisasi. Teknologi ini bukan sahaja meningkatkan kecekapan tetapi juga mencabar syarikat untuk sentiasa berinovasi dalam menghadapi persaingan global konsep setara teknologi pintar, kepintaran buatan, robotik dan algoritma merangkumi inovasi utama ini dan mempercepatkan perubahan dalam industri. Oleh itu, organisasi kini perlu membangunkan strategi lincah untuk terus kekal relevan dan berdaya saing di tengah-tengah persekitaran yang tidak menentu. Inovasi dan adaptasi yang cepat adalah kunci kejayaan dalam menghadapi cabaran IR 4.0. Assalamualaikum, saya Faris a uh, nombor metrik 296545. Kita akan masuk ke dalam hubungan manusia dalam mengatasi cabaran revolusi perindustrian keempat iaitu IR 4.0. Cabaran IM40 bukan hanya bersifat teknikal tetapi ia berpunca daripada aspek manusia seperti ketakutan, kehilangan kerja, salah komunikasi dan penolakan terhadap perubahan yang berlaku. Oleh itu, hubungan manusia yang baik berasaskan komunikasi, empati, kepercayaan dan penglibatan menjadi kunci untuk memastikan penerimaan teknologi dan transformasi digital yang berjaya. seterusnya kita masuk dalam kanta teori. Okey, menurut pergerakan perhubungan manusia daripada Elton Mayer, produktiviti meningkat apabila pekerja merasa dihargai dan dilibatkan. Dalam konteks IR 4.0, pekerja akan melihat automasi dan AI sebagai alat yang membantu bukan sebagai ancaman. Uh, seterusnya iaitu teori sistem sosio-teknikal daripada Annette Mumford. Ia menegaskan bahawa teknologi hanya berkesan jika seimbang dengan kepenuhan manusia dan juga budaya kerja di satu tempat. Okey, itu rangka kerja dari TOE daripada Tuan Ski and Freshier, pula menekankan peranan kepimpinan dan budaya organisasi dalam memastikan penerapan teknologi berjaya. Okey, kita masuk dalam peranan hubungan manusia dalam mengatasi cabaran IR 4.0. Ia mengurangkan rintangan terhadap perubahan melalui komunikasi terbuka dan penglibatan pekerja. Seterusnya, ia mewujudkan kepercayaan antara pengurusan dan pekerja bagi meningkatkan penerimaan teknologi. Ia juga ia meningkatkan fleksibiliti dan pembelajaran sepanjang hayat melalui motivasi dan latihan berterusan. Seterusnya, ia menyeimbangkan kecekapan dan kesejahteraan supaya teknologi tidak menyebabkan tekanan atau pengasingan yang berlaku. Akhir sekali, ia mendorong inovasi dan kreativiti apabila pekerja berasa selamat dan dihargai secara psikologi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya Muhammad Zain bin Muhammad Zulkifli daripada Pertiji Kucing, nombor metri 296645. Saya akan meneruskan perbuatannya untuk mula kami bagi menerangkan penambahbaikan untuk mencapai matlamat IR 4.0. Transformasi digital IR 4.0 memerlukan pendekatan holistik yang melibatkan teknologi, manusia, budaya dan etika. Kejayaan bukan sekadar keuntungan ekonomi tetapi peningkatan kebajikan sosial dan daya tahan organisasi memerlukan penambahbaikan struktur, budaya dan pembangunan individu seperti penambahbaikan budaya organisasi dan pembangunan individu. Reka bentuk kerjasama, reka bentuk bersama. Teori Sistem Sosio Teknikal Manfaat 2025 menekankan bahawa kejayaan teknologi bergantung kepada pelibatan penggunaan dalam perancangan dan penciptaan sistem. Reka bentuk penyertaan memastikan keboleh keboleh gunaan yang lebih baik dan meningkatkan penerimaan sistem. Sebagai contohnya, pelibatan penggunaan dalam reka bentuk dan reka bentuk penyertaan dalam amalan. Dalam sektor, dalam sektor penjagaan kesihatan Malaysia, hospital yang melibatkan jururawat dan doktor dalam reka bentuk sistem rekod kesihatan elektronik menunjukkan penggunaan sistem yang lebih lancar berbanding sistem yang tiada melibatkan mereka. Yang kedua, budaya organisasi pembangunan yang menyuburkan. Sebagai contohnya, yang pertama, organisasi yang mengutamakan penghargaan terhadap inovasi dan kolaborasi mempercepatkan mempercepatkan penggunaan teknologi kerana ia menggalakkan idea baru dan penyelesaian kreatif. Contoh yang kedua pula, komunikasi yang terbuka antara bahagian dan akses kepada latihan berterusan membantu pekerja untuk lebih bersedia menghadapi perubahan teknologi dan meningkatkan kecekapan mereka. Yang ketiga, transformasi budaya melalui HR. Dalam era IR 4.0, sumber manusia HR perlu bertransformasi menjadi ejen perubahan strategik. Sebagai contohnya, HR perlu mereka program pembelajaran melalui dalam talian. Selain itu juga HR perlu meningkatkan latihan dalam empati pengurusan pembaruan. Yang keempat, isu takbir tatbiq urus baik dan kesihatan mental. Sebagai contoh yang pertama ialah dasar privasi dan etika yang jelas dan yang kedua penyediaan sokongan kesihatan mental. Yang kelima, budaya adaptif laluan gelum maklum balas. Menurut Espina Romero dan yang lain 2024, Transformasi perlu dilakukan secara beransur-ansur di mana teknologi dan budaya berkembang bersama daripada pendekatan projek sekaligus syarikat perlu mengamalkan gelum maklum balas berterusan di mana pengalaman pekerja memberi input kepada perubahan teknologi. Sebagai contohnya, transformasi beransur-ansur dan gelum maklum balas. Dan kedua, sistem dinamik untuk ketangkasan dan daya tahan. Yang keenam, perunding pengurusan pemikiran strategik. Perubahan yang berkesan dalam organisasi bergantung kepada Kepimpin, kepimpinan yang mampu mengimbangi visi teknologi dan empati. Terdapat dua contoh yang saya akan jelaskan. Yang pertama ialah pemimpin perlu dilengkapi dengan kemahiran literasi digital serta kecerdasan emosi untuk menghadapi cabaran dalam era digital dan menguruskan pasukan mereka dengan empati. Contoh yang kedua pula ialah program bimbingan di mana pengurus membantu pekerja dalam menghadapi ketidakpastian serta pemerkasaan pemimpin dalam kebolehsuaian dan tanggungjawab etika. Yang ketujuh ialah perniagaan mereka yang semula melalui human insight. Terdapat dua contoh yang saya akan bagi ialah fokus kepada aspek manusia dalam reka bentuk proses dan gabungan reka bentuk sistem perubahan budaya dan latihan.